Mami. Mami. Daddy. Mami. Thank you, Daddy. Mami. Mami. Ini ke hadiahnya selepas I bangun 5 pagi hantar ini kecil. Ila. Oh, kalau macam ni hari-hari aku hantar. Bagusnya. Suka kan dapat bunga? Ah? Juga. I naik ke bukit. Naik ke bukit masuk ke hutan. Patutlah saya lambat. Suka. Two hours later. Tak sampai berapa jam. Cinta you pada I layu macam ni. Apa ni? Kau dah letak benda ni dalam kereta. I rasa ni ni halah tak ori. Sebab tak sampai berapa jam. Ayo. Imitation ni. Bunga pun bunga tipu. Cepat layu. Mana? Kau yang tak appreciate nak letak dalam air. Salah. Nak jadi abang apa? Nana abang Tesla. Abang Lambo. Kenapa nak jadi abang Lambo? Berkahwin 10. Wah. Wow. 10 tu betul-betul ke tak? Oh. Mesti game start. Geraja. Mesti lah kena tu. Sound mouse. How do you like my house? My home. The town mouse asks, "It is wonderful," says the country mouse. Then they go to the dining room. There is cheese, there are cakes and cookies. There is lots of delicious food. Okay, good. Okay, Matin, your turn. How do you like the food? Ask the town mouse. I like it very much, says the country mouse. It is